KPM. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, nampak tak murid-murid? Hang Mal dah siap sedia dah. Bukan nak ajak bersilat ke, nak lawan silat ke apa. Bukan. Ini Hang Mal dah bersedia untuk belajar. Ah, menari murid-murid. Macam biasalah kan, kita nak tahu siapa Hang Cikgu yang akan mengajar kita semua ni. Nak tahu siapa Hang Cikgu itu? Dengan kata dia ni hebat. Tak apa, tak apa, tak apa. Nanti kita ajak dia menari. Jom tengok profil guru hari ini. Mana dia ni? Oh, dengar macam suara dia dah. Mai, mana dia? Mana dia? Amboi, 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 Mai. Hang nak pergi mana tu? Ha. Oh. Terbuka langkah sikit. Ya. Ini dah Cikgu Fatin kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sihat Cikgu Fatin lah. Alhamdulillah. Wallahu. Alhamdulillah. Apa sebab lain sebelum ni episod cakap lain ni cakap lain? Dah tadi statinya cakap bahasa orang tahu. Kita boleh sekali. Cikgu, saya nak ambil mic. Oh, ingat lagi ya. Episod lepas menyanyi. Ingat, Cikgu. Oh, bagus, bagus. Ini hang pula dah anak didik yang terbaik, Cikgu. Oh, ya, Cikgu. Okay. Yeah. Ini sebelum apa-apa kita nak belajar DK bertingkah hari ini. Sebab sebelum ni kan cikgu ada mengajar yang kita ada pergerakan yang diri. Betul. Pasal nanti akan ada yang duduk punya. Betul. Tapi apa-apa pun cikgu, ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi apa cikgu? SOP kita. Ya, sentiasa apa cikgu? Sentiasa kena cuci tangan ataupun sanitize tangan kita. Ya, dan juga memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak. Jarak satu meter. Apa-apa okay. Kita lakukan dulu. Okay. Kita punya ni protokol kesihatan. Betul, saya letakkan dekat betul. Bawah. Okey, kita cuci-cuci dulu nak. Sehinggalah bersih. Okey, cikgu pun dah pakai. Saya pun dah pakai. Okey, insya-Allah kita semua akan terhindar daripada wabak COVID-19. Amin. Okey, cikgu. Okay. Ini dia saya nak tahu sejarah mengenai DK bertingkah lagi. Sebelum ni cikgu dah bagi tahu dah kan? Perbezaan dengan DK Barat. Yang ni apa pula cikgu nak kongsikan mengenai DK bertingkah ni lagi? Hari ini cikgu nak kongsikan pasal lagu yang cikgu berikan yang hari tu punya. Ha. Oh, okey, yang ada cuba ke kiri dan ke kanan tu. Ha, okey. Cikgu nak terangkan berkenaan dengan lirik lagu. Okey. Kemudian dengan beat lagu. Okey. Dan kita punya tempo lagu tu. Macam mana kita nak tahu lagu tu di tempo dia? Kita kena tahu. Dia tempo dia kalau seingat saya, tempo dia pun laju juga kan? Ya, mungkin boleh on music. Kita nak dengar sikit lagu tu macam mana. Lagi sekali. Okey, kita minta Hang Music. Hang Music gelak kan? Hang Music keluar set. Nak. Ha. Ini kalau tempo perlahan ya. Kalau laju. Okey. Hang Music. Terima kasih, Hang Music. Ini contohnya. Okay. Kita boleh kira double beat. Ataupun kita boleh kira single beat. Daripada yang kita dengar tadi, kita kiraan dia yang first, one, two. Kalau kita tengok pergerakannya hari itu, kita one, two, three, four. Maknanya kiraan kita double beat. Oh, kalau yang perlahan, cikgu? Yang perlahan macam kita duduk. Oh, tak boleh. Oh, belum lagi. Semua semua pergerakan kita semua double beat. Oh, untuk lagu ni lah. Untuk lagu ni. Mungkin cikgu boleh kongsikan juga apa antara contoh-contoh lagu yang lain yang dia beat dia perlahan cikgu. Kalau yang ini kan beat dia laju kan. Betul. Ada tak lagu-lagu yang cikgu boleh kongsikan tajuk dia yang tempo dia perlahan juga? Okey, sebagai contoh Tara Inang. Dia
ketum, tak ketak kedum-dum. Ha, oh, itu tarian inang. Dia punya rentak dia begitu dan slow. Kalau untuk tarian joget, tum tak tak tum tak tak tum tak tak tum. Ha, itu kalau tarian joget. Kalau tarian zapin, tak cing keting tum tak tum. Ah, nampak tak rentak-rentak dia sangat berbeza. Tetapi untuk tarian DK bertingkah ini, dia punya rentak dia beat dia double. Okey. Maksudnya macam ni cikgu. Kalau seorang penyanyi itu kan, dia kena tahu beat dia jugalah kan. Ya, betul. Bila dia nak masuk, betul. Key dia apa? Ya, betul. Dia punya key dia apa kan? Kalau penari ni dia kena tahu beat dia lah kan? Ya, betul. Dan kiraan lagu. Kadang-kadang kita dengar macam lagu untuk joget kita ada 4x4 ataupun 2x4. Dia ada apa ni beat dia macam tu. Okay. So kita kena ikut kiraan tu. Tetapi pemuzik ataupun arranger dia akan mencipta lagu tu mengikut kiraan penari. Okey. Kejap lagi Cikgu Fatin akan tunjukkan ragam seterusnya Ya, betul. Sebab sebelum ini macam saya katakan tadi, Cikgu Fatin dah tunjuk ragam yang waktu kita berdiri, cikgu. Ya, ini betul. Ini yang waktu duduk sama ada senang ke, susah ke, sekejap lagi cikgu Ya. Dan sekarang ni kita nak kan tadi saya ajak cikgu untuk kita bertempur menari macam mana? Boleh. Okey, kita nak rehat dulu. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam kokurikulum kesenian Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masih lagi menyaksikan kokurikulum kesenian bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga Cikgu Fatin. Yeah. Wah, memang Cikgu Fatin ni hebatlah tadi. Kan Cikgu Fatin menang tadi? Kan kita bertempur tadi menari? Betul-betul Cikgu menang. Okey, semestinya kalau kita dah masuk segmen ini, kita bukan berdua Cikgu, tapi kita berempat. Kita ada Myra dan juga Cikgu Fahmi juga. Betul. Jangan risau, mereka ni pun dah sanitize kan tadi. Terbaik. Okey, Cikgu. Ya. Saya rasa semua pun dah tak sabar-sabar dah ni. Ya, untuk betul. Kita belajar step ataupun langkah seterusnya. Ya, betul. Sebab last kali kita berhenti yang dekat duduk tu ya, kan? Ya, sebelum nak duduk. Sebelum nak duduk. Jadi okay. Cikgu Fatin. Silakan. Okey. Murid-murid. Apakah pergerakan terakhir minggu lepas yang cikgu ajar? Saya tahu cikgu. Apa dia? Yang Salah. Salah? Okey, syak tu dah betul. Tetapi, kena buka dulu kaki. Jangan lupa. Dah lupa dah teknik yang cikgu ajar. Macam tu cikgu kan? So, dia kena buka dulu kaki. Hilangkan. Lepas tu cucuk atas. Okey. Lepas tu gerakkan kaki kanan ke hadapan. Kemudian duduk. Allah. Ya, cikgu. Ini. Boleh? Okey, kalau kita tahu di DK Barat, kita kena ada tepuk. Okey, tepuk. So, daripada pergerakan pertama, ragam pertama untuk duduk adalah tepuk, tepuk, ulat, ulat. Oh, wave cikgu. Okey, sama juga ke sebelah kanan. Tepuk, tepuk, ulat, ulat. Cikgu bagi terms terma supaya murid-murid boleh ikut pergerakan yang cikgu bagi. Supaya ingat itu terma dia ulat tepuk tepuk ulat ulat sebab kita tepuk boleh tepuk berapa kali cikgu? Tepuk dua kali. Oh, satu, dua, tiga, empat, satu, enam, tujuh, lapan. Okey, murid-murid kena ingat perkiraan dalam tari 1 hingga 8 sahaja. Okey, betul. Dia tak ada 1 kali 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, tidak. Tetapi 1 kali 8. Sebab apa? Siapa tahu? Siapa tahu? Tahu? Tak tahu? Tahu? Kenapa, cikgu? Okey. Seperti yang cikgu cakap tadi, dalam beat, kita ada kiraan dalam muzik, dalam arrangement muzik, kita ada kiraan 1, 2, 3, 4. Okay. So, dalam satu bar, dalam muzik ada 1, 2, 3, 4. So, bar yang seterusnya 1, 2, 3, 4. So, dia tak ada 10. So, dalam dua bar dalam muzik tu ada 8 kiraan. Cikgu teruskan lagi ya. Okey. Okey. Cuba kita try step ulat tadi. Okey. 1 kali 8. 1 kali 8. Okey. Boleh. Kita standby ya. Okey. 5, 6, 7, go. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hmm, boleh? Boleh. Boleh? Okey. Kemudian kita tambah sikit bahagian kaki. Bahagian kaki kita kena angkatkan sedikit. Oh, goyangkan. Goyang, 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 goyang. Oh, macam ni. Okey, tetapi mengikut beat lagulah. Oh. Okey? Boleh? Kita try. Okey. Masukkan gerakan tangan dengan dan kaki. Okey, okay, boleh. Kita try. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, step yang seterusnya. Kak tengok tangan cikgu. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau awak tengok pergerakan cikgu ni, bentuk apa? Macam kita minum air pun ada, cikgu. Minum air pun boleh juga. Ha, kan? Tetapi bahagian sini cikgu menggunakan pergerakan orang dahulu, dia memarut kelapa. Memarut kelapa dia ada parut kelapa, dia ada kerusi dia dan kita boleh parut kelapa. Okey. So cikgu ambil pergerakan itu. Okey. Okey. Okay. Itu pun berapa kali lapan cikgu? Ke sebelah kiri 1 kali 8 dulu. 1 kali 8. Okay. Ke sebelah kanan nanti cikgu terangkan. Okey. Okay, kita buat dulu. Boleh. Okey, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, daripada sini, okay, tangan kiri pula beralih. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita kena stop sekini. 7, 8? Sebab kita kena ikut beat lagu itu. Sebab tu cikgu kata, cikgu pentingkan tadi bahagian tempo dan beat lagu. Okey, faham. Okey, boleh faham? Boleh cikgu. Okey, okay, kita cuba boleh cikgu. Okay, daripada cuba kita tepuk ulat sambil parut kelapa. Betul. Okey. Okey? Alright. Okey cikgu, on you. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sambung. 3, 4, 5, 6. Okey, stop kat sini. Boleh? Boleh sekali. Okey. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parut kelapa, parut kelapa, parut kelapa, parut kelapa, parut kelapa, parut kelapa, parut kelapa. Stop. Okey. Tadi kata tak susah kan? Yang ini, cikgu. Yang ini pun. Oh, senang juga. Bagilah yang macam yang kita boleh masuk pertandingan antarabangsa punya cikgu. Allah. Ini macam tentu yang cikgu bagi senang sebab murid-murid kat rumah semua boleh ikut pergerakan yang cikgu buat. Betul. Kalau cikgu bagi susah sikit, mungkin murid-murid pergerakan apa tu, macam mana nak buat? Cikgu bagi pergerakan yang senang dan mudah untuk murid-murid di rumah buat. Okey, baik. Ada lagi ke cikgu? Ada lagi. Okeylah. Okay. Kalau macam tu kita berhenti rehat dululah boleh ke cikgu? Boleh, boleh, boleh tak ada masalah. Betul. Sebab saya nampak ni pun dah kehausan dah. Berkawan kita yang kat belakang ni kan. Okay. Kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini cikgu Fatin akan sambung lagi pergerakan. Kata yang ini sedikit sukar. Nak tahu apa dia selepas ini dalam kokurikulum kesenian Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Yap, masih lagi menyaksikan kokurikulum kesenian Didik TV KPM bersama dengan saya Akman Nazir dan juga Cikgu Fatin dan penari-penari kita. Tepuk sikit. Wah, macam konsert. Okey. Sekarang ini Cikgu Fatin akan sambung nak tunjuk pergerakan seterusnya. Okay. Tadi Cikgu Fatin dia dah tunjuk dah daripada kita diri macam ni, lepas tu kan kita duduk, kita duduk macam ni. Betul. Lepas tu kita tepuk, tepuk kita buat ulat, tepuk kita buat ulat. Lepas tu parut kelapa, parut kelapa, parut kelapa dan parut kelapa. Mesti murid-murid tadi. Tadi cikgu dah cakap 1 sampai 8. Yang 2 tu pula 1 sampai 6. Mana pergi 7, 8 cikgu? Kita kena mengikut beat lagu, okey? Ya. Okey. Boleh tak cikgu nak sambung ataupun kita buat dengan muzik? Jadi kita nak minta hum music ke? Ya, hum music tolong buka set. Dia dah keluar dah. Okey. Okey, kita boleh?
Okey. Kesambungan dia. Sambung dia macam mana cikgu sambungan dia? Sambungan dia. Inilah step yang susah sikit kita nak tengok. Itulah tadi minta sangat kan? Minta sangat. Ambil. Nak kan? Okey, yang susahnya kita kena ikut dengan lirik lagu yang dimainkan tadi. Okey, step dia adalah coba lihat. Kiri dan kanan. Boleh? Okey, boleh. Sebelah sangat. Okey, kita buat lagi sekali cikgu ya. Okey. 5 6 7 go. Coba lihat kiri dan kanan. Macam tu. Okey cikgu, lepas kita dah buat tadi kan. Coba lihat kiri dan kanan. Lepas tu apa cikgu sambung dia? Okey, sambung dia senang aja. 1 2 3 4. Ingat tak step kita yang berdiri? Yang minggu lepas kita buat tu? Ada cikgu? Ha. 1 2 yang tu kan? Betul. Itu berapa kali cikgu? Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8. Kita try? Boleh. Okey. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Murid-murid jangan lupa kaki ya. Ya. Okey, lepas tu cikgu? Okey, lepas tu cari cuba kau cari. Okey? Itu pun mengikut lirik mengikut pergerakan tu kena mengikut lirik itu juga. Okey. Okay, kita try eh. Cikgu tunjuk dulu. Murid-murid jangan jangan buat lagi, cikgu tunjuk. Cari badan ke sebelah sini. Cari. Cuba kau cari. Tergedul ke? Susah ke? Cakap gitu pula. Boleh tak? Macam mana cikgu? Lagi sekali cikgu. Okey, lagi sekali. Okey. Kita tengok pergerakan tangan dulu. Kita cari. Kita buat pergerakan tangan dulu. Okey. Cari. Coba kau. Cari. Coba kau cari. Murid-murid kena nyanyi eh. Boleh cikgu. Cari. Tau. Nyanyi kuat-kuat. Okay, jom. Hum music. Okey. Dapat cikgu. Okey, dapat eh? Itulah persembahan dia cikgu. Ya. Benar ke? Okey. Tak ada masalah. Okey cikgu. Jadi kita pun dah dapat dah kan? Daripada yang diri, sampailah yang duduk. Betul. Sampailah cuba kau lihat kiri dan kanan. Betul. Cuba cari. Betul. Masih lagi tak jumpa kan? Betul. Okey. Jadi murid-murid, kita akan tunjukkan apa yang kita dah belajar. Yang diajarkan oleh Cikgu Fatin ni. Daripada episod sebelum ni dan juga episod ini. Kita combinekan cikgu. Betul. Menjadi satu tarian yang dipanggil DK. Bertingkah. Alright. Baik. Hum music. Senang ke susah? Wah.
Duduk bangun ya, itulah. Ya, cikgu. Saya terkedu sekejap, cikgu. Rasa kita boleh bangunlah, cikgu. Okey, boleh, boleh. Okey, kita bangunlah. Okey, tarik nafas. Tarik. Lepas. Cikgu, baru saya tahu, cikgu. Apabila kita belajar tadi, kan? Masuk pula dengan muzik daripada awal dan juga sampai yang akhir tu. Betul. Bukan senang nak jadi penari ni, cikgu, kan? Sangat-sangat susah. Itulah. Perlu belajar teknik dia macam mana. Betul. Pergerakan dia kena ingat. Betul. Pakai kostum lagi, makeup lagi. Banyak perkara yang kita kena tahu. Sebab itulah kita kena appreciate dengan orang seni ni, cikgu, kan? Betul. Appreciate dengan anak-anak seni ni. Betul. Sebab apa? Seni untuk... semua. Iya. Nak lagi? Nak lagi. Macam semua. Okey. Jadi terima kasih kepada murid-murid semua yang telah setia bersama dengan kami selama setengah jam ini. Tapi sebelum itu mungkin Cikgu Fatin nak kongsikan apa nilai-nilai murni kita boleh dapat dalam pembelajaran kali ini. Semput. Okey, nilai-nilai murni penari perlu tahu pelaziman tubuh badan anda. Okay. Macam mana kita nak menjaga pernafasan apabila kita nak menarikan salah satu pergerakan. Betul. Kemudian seperti yang sebelum ini, kita kena ada kerjasama. Yep. Seperti tadi, kita kena lihat penari di sebelah kita, kanan dan kiri, supaya kita tengok pergerakan tu sama ke tidak. Okey. Jadi kepada murid-murid semua, mungkin kalau dia nak buatlah kan tarian yang Cikgu Fatin ajar tadi, boleh, tidak ada masalah. Kalau dah post kat social media tu, janganlah lupa mention Didik TV KPM dan letakkan hashtag seni untuk semua. Baiklah, kita nak bersiap-siap untuk buatkan pertunjukan seterusnya. Okay. Kita nak pergi dekat USA. USA, betul. USA panggil. Jadi kepada anda semua, kalau tahu apa lagi tarian yang akan diajar oleh Cikgu Fatin, seperti biasa setiap hari Jumaat, 6 petang, di mana, cikgu? Di Kurikulum Kesenian Didik TV KPM. Kurikulum, cikgu? Kurikulum. Sorry. Kurikulum Kesenian Didik TV KPM. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Cikgu, kita sambung lagi, cikgu. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. KPM.